Assalamualaikum dan selamat pagi sahabat-sahabat semua. Okey, pagi ni kita potong kawasan sini lah. Kawasan rumah customer tetap. Kawasan tak tebal sangat, boleh lah. Dan pagi ni kita guna mesin Ogawa BG330. Ini mesin lah. Ini mesin lah. Guna tali galas Eropa Heat. Stick pun kita guna Eropa Heat juga. Dan trimmer plate. Pagi ni kita potong guna tali nylon lah, 2.2 mm bentuk bulat. Okey, jom kita buat kerja. Stay tune. Okay.
Okey geng, syukur alhamdulillah siap juga kita hari ni lah. Dekat ni lah. Inilah hasil dia. Pemotongan menggunakan mesin Ogawa BG330 33cc. Okey, jika anda suka video ni sila like, subscribe dan share. Okey, setakat sini saja video kali ni. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye. Good job.